warga Universiti Sains Malaysia mengalu-alukan kehadiran dan merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada semua tetamu, khasnya pada Yang Berbahagia Datuk Nik Ali Mat Yunus, di atas kesudian beliau untuk menyempurnakan majlis perasmian pada pagi ini. Beliau mewakili Ketua Setiausaha KPT, iaitu Yang Berbahagia Tan Sri Dr. Nurul Aino Muhammad Nur. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, KPTN yang dianjurkan oleh Kementerian Pendidikan Tinggi bertujuan untuk memberi... Penganjuran karnival ini adalah penting bagi membantu pelajar lepasan SPM, SPTM, matrikulasi dan juga diploma yang setara dengannya yang sedang dalam proses untuk mendapatkan maklumat pengajian ijazah pertama di Universiti Pengajian Tinggi dan juga ingin dan juga mengisi permohonan kemasukan. Karnival ini juga adalah one stop untuk pelajar berjumpa terus dengan wakil-wakil daripada universiti dan kolej dan juga para penaja. Ini tentu sekali akan memudahkan pelajar membuat keputusan yang tepat mengenai pemilihan program pengajian. Tadi saya bercakap dengan Puan Mazulah, permohonan kemasukan secara online UPU dilanjutkan sehingga 5 April 2017 kerana keputusan peperiksaan SPM diterima lewat. Saya ulangi ya,